Bukan nak nama binatang tu. Maknanya orang yang penyayang. Orang nak cara nak kucing ni. Kalau lalu tengok aja lagi gitu je. Abu Hurairah ambil akad main. Maknanya orang yang jadi sangat penyayang kepada binatang. Itu maksudnya. Kan nak ke kucing tu. Abu Hurairah mana bapa kepada anak kucing. Maksudnya orang yang sangat kasih sayang dengan binatang. Okey? Jadi hukum kita gelo ke orang ni, hukumnya harus. Rupanya. Kita dah ingat ke? Dah boleh? Boleh. Tapi gelo yang baik. Sampai gelo binatang pun boleh? Boleh. Dalil ni, Nabi gelo Abdul Rahman dengan Abu Hurairah. Hurairah tu binatang. Padahal nama dia molek dia Abdul Rahman. Buh nama binatang. Nabi gelo. Dah buat lagi? Jadi kalau orang tanya kita apa hukum gelo-gelo ke orang, hukumnya harus. Okey? Tapi syarat gelo yang baik. Walaupun nama binatang boleh juga. Siapa digelar apa? Digelar Sayyidina Umar Abul Asad, bapa singa. Singa binatang ke orang? Binatang. Apa makna dia? Orang yang garang, orang yang beken. Hukumnya harus. Jadi kita orang muda, tiba-tiba ada orang dungung mari. Dia tu beken, kita panggil, dah mari dah, singa dungung. Harus. Kerana singa dungung tu maknanya tidak menghina orang. Bukan makna hina. Maknanya orang yang beken daripada dungung sudah sampai. Okey? Tapi jangan gelar dengan binatang-binatang yang menjadikan hina. Mari dah, bewok dungung. Nyanyi kata korang lagu tu. Ada mari dah, beruk pula kengga. Nyanyilah. Kenapa beruk dan benda dengan apa? Dengan apa benda ni bewok tadi, benda menghina. Kalau benda mulia boleh. Singa, harimau, kuda dan sebagainya. Contoh kawan kita tu orang subang taki, dia lari laju. Kita panggil, hey kuda subang taki, mai sini kejap. Jadi hukumnya gelar dia kuda subang taki tu tidak haram. Kenapa? Maksudnya orang yang larinya sangat terang. Baik, balik kita kepada hadis. Kata Rasulullah SAW, aku dengar lah. Kata Abu Hurairah, la yaqbalullahu salata ahadikum. Allah Ta'ala tidak akan terima solat kamu. Apa makna dia? Maknanya Allah tidak terima, kata setengah ulama, solat kamu tidak sah. Bila tu? Iza ahdasa, bila dia berhadas.